Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Okey, dalam episod kali ini saya ingin share bagaimana untuk kita install thermal printer X Printer XP420B yang sebelum ni, dalam video sebelum ni saya dah explain macam mana apa komponen-komponen yang kita dapat dalam printer ini, macam mana kita nak print printer ini. Untuk episod kali ini saya nak khaskan macam mana kita nak install installation guide printer ini ke dalam PC kita. Untuk makluman, printer yang saya guna ini adalah printer jenis USB, dia tak ada function Bluetooth, just ada function untuk USB dan kena membuat sambungan USB ke kita punya laptop kita. So bila korang beli printer ni, dia kalau yang China version punya, korang akan dapat installation, kira easy bukan installation ni kira macam guideline lah, easy guideline, tapi dia dalam tulisan Cina, kena translate ke dalam bahasa Inggeris kalau nak faham. Dan akan ada dapat juga satu CD yang mengandungi pelbagai manual dan aplikasi yang berkaitan dengan printer ni. So hari ni kita akan guna CD ni untuk kita install printer driver dan kita install software untuk calibrate printer ini ke dalam laptop kita untuk kali pertamanya. Printer CD ini diberi bersama printer, dan kalau in case kalau korang punya PC tak ada ruang untuk letak CD, korang kena download lah driver ini secara online, kena download di source yang disediakan. Okay guys, jom kita lihat macam mana cara untuk kita install printer kita ke dalam laptop kita. Okay guys, sebelum kita pergi kepada cara-cara nak install ke dalam PC, biar saya terangkan dulu macam mana sambungan wiring printer ini ke laptop kita. Amat simple lah sebenarnya, mudah. Kalau bila kita beli printer ni, kita akan dapat dua kabel, satu kabel power dan satu lagi kabel USB, sama macam printer konvensional biasa. So kita just sambungkan je kabel power yang warna hitam ni ke belakang, dan kabel USB satu kita sambungkan ke printer, dan satu lagi kita akan terus sambungkan saya pakai USB hub, kita sambungkan ke PC kita. Dan setelah sambungan dibuat, boleh turn on power supply untuk printer ini, dan dia ada satu button di belakang ini, switch on button di belakang ni. So just turn on the switch on button. So bila kita turn on, tapi sebelum tu kena install dululah stiker roller semua dulu, thermal sticker semua dah siap, dah turn on, dia akan keluar warna biru macam ni . Ni dalam keadaan printer yang telah ready. So boleh terus turn on dan turn on laptop kita. Okay guys, once korang punya PC dah detect CD ni, just klik je dekat CD tu, dan korang akan nampak 1, 2, 3, 4, 5 ada 5 folder dekat dalam printer ni. Dan disebabkan printer kita ni China version dan semua memang in Chinese lah, so untuk memudahkan korang punya installation, saya translatekan dekat dalam video ni apa maksud setiap folder ni dalam turutan daripada atas ke bawah. Folder pertama ni sebenarnya adalah user manual untuk printer ni, dalam bentuk PDF lah. So kalau korang nak study, tapi kalau kita buka memang dia sebenarnya user manual ni, ini semua user manual juga, yang bawah ni pun user manual, tapi untuk printer yang berlainan. So korang just masuk, cari kat dalam ni, cari nama printer korang iaitu XP420B yang ini, XP420B. Just buka lah PDF version ni. Tapi malangnya memang semua manual pun dalam Chinese punya language lah, kena translate ke dalam bahasa Inggeris kalau korang nak baca lah. Tapi saya rasa cara nak operasi printer ni amat mudah. Bila saya terangkan semua dekat dalam video ini, dah tak perlu dah untuk kita refer kepada manual. So kita keluar balik to the first folder.
Folder yang kedua ialah user debugging software. Ni user debugging software. Kita akan guna software ni, yang nombor 2 ni. Okey, yang ini alhamdulillah software ni dalam bahasa Inggeris dan dia ada user manual dalam bahasa Inggeris. Yang software yang kita akan guna adalah yang belah tengah ni, Diagnostic Tools. Yang ni kita akan guna. Sebenarnya kita gunakan software ni sekali sahaja sewaktu awal kita nak setting printer kita untuk buat calibration printer kita, yang kita guna software ini. Kita akan guna software ini first time bila kita beli printer ini, dan setiap kali kita tukar saiz stiker. Contoh kita nak hari ni kita buat stiker saiz A6, esok kita print pula untuk receipt yang lebih kecil ke, setiap kali nak tukar ni memang kena buat diagnostic tool untuk calibrate balik printer untuk saiz yang baru. Itu tujuan diagnostic tool. Untuk katalah let's say kita just guna printer ini untuk saiz yang sama saja setiap hari, jadi kita tak menggunakan pun software ini setiap hari. Kita just guna untuk mula-mula je untuk kita setting calibrate printer, itu saja. Ni okey, untuk calibration saya ada buat content di dalam video yang lain. Korang boleh refer dalam video tu untuk calibration X printer, thermal printer ini, thermal printer X printer XP420B. So saya just explain tu je lah, saya tak go to detail. Okay, the third one, yang ini printer driver. Yang ni kita akan install hari ni. Saya terangkan dulu apa folder ni, tajuk dia. Bawah daripada printer driver, yang ini dia tulis printing software. Okay, printing software ni kalau korang nak buat customize label. Contoh korang nak buat label price tag untuk kedai korang nak susun logo kedai, dekat price tag tu nak nama kedai, lepas tu barcode dia letak kat mana, lepas tu apa lagi data-data nak ada dekat dalam tag tu. Korang boleh menggunakan software yang disediakan ini. Dia boleh design macam mana kita nak design kita punya logo kedai, logo tag kita tu untuk kita tampal pada produk ke, ataupun apa-apa sajalah untuk design label atas stiker. Ini gunanya software ini. Bitender, nama dia Bitender. Kalau korang berminat menggunakan software ini, korang boleh install dan korang boleh study. Tapi saya tak go detail bab ni juga. Boleh refer mungkin kalau ada orang-orang lain yang buat tutorial macam mana nak guna software ni. Okey, yang ini dia punya software dia. Kalau nak install, boleh install daripada sini. Yang bawah sekali ni dia punya user manual, X printer bartender ultralight. Ini user manual macam mana nak menggunakan software nak design label kita tadi. Ni dia punya user manual. Itu saja keseluruhan isi kandungan CD yang disertakan dalam X printer ni, dalam kotak X printer. So kita akan pergi ke item nombor 3 lah, iaitu printer driver. Okay, korang just tekan. Okay, yang ni dia ada manual juga. Manual ni dalam Chinese. Dia terangkan step by step sebenarnya macam apa yang akan berlaku bila kita tekan application driver ni. Okay, saya mulakan sekarang. Kita install. Okay, untuk memudahkan PC kita read application ni, better kita copy application ni ke desktop kita. Supaya dia senang nak baca, tak payah dia nak baca kat daripada CD kan. So nak buka application macam biasalah, double click, ataupun kalau tak boleh right click, run as administrator. Kalau dia tak boleh nak buka lah macam ni. Okay, boleh terus buka. Dia akan keluar page macam ni. Just accept the agreement and then choose kat mana nak install. Okay, kalau okay just next saja. And then tick lah dua option ni. Just tick and finish. Dan dia akan install some data dulu ke dalam PC kita. Okay, then dia buka installation guide dalam Chrome. Tak apa, just biarkan je ni. Okay, accept. Okay, dekat sini kita nak install printer driver baru kan. Just install printer driver, tekan next.
Okey, pastikan dekat sini punya printer dah turn on dan telah connect dengan USB baru dia boleh detect printer yang disupport oleh driver ni. Just pilih je printer yang dia dah detect tu. Kalau dia tak detect, kita kena cari manually lah. Macam case ni dia dah detect, plug and play je. Just pilih printer tu dan tekan next. Nama nak ubah boleh, nak pakai nama asal dia pun tak apa. Okay, and then next, then finish. Tunggu dia install driver. Okay, successful dia kata. Okay, close. Okay, sebenarnya dalam keadaan sekarang, sebenarnya printer kita dah install lah. Okay, macam mana cara kita nak check? Okay, sekarang saya nak tunjuk macam mana kita nak tahu sama ada printer kita ni boleh digunakan dengan dah betul-betul install ke belum. So, kita just copy. First, kita copy dulu Diagnostic Tools ni, debugging software ni. Just copy the whole folder. Jangan copy application ni saja, sebab dia berkait dengan file-file lain. So, kena copy dalam bentuk folder supaya kedudukan file dia tak berubah. Paste ke desktop atau ke mana-mana tempat, and then open, then buka Diagnostic Tools. So, dia akan buka lah page ni. English boleh, Chinese pun boleh. Kita pilih English lah kan. Okay, kita nak tahu printer kita status. Ni tulis merah. Kita nak tahu dia minta get status printer. Just tekan get status. Pastikan dia hijau standby, maknanya dia okey lah tu. Dia boleh dapat connection ke printer kita. Dan kalau nak try print, tengok ada communication tak antara PC dengan printer. Tapi sekarang dalam keadaan sekarang saya belum calibrate Sebenarnya kena calibrate dulu baru dia akan print dengan betul. Untuk calibration, refer ke video saya yang lain yang telah saya hasilkan yang khas berkaitan dengan calibration printer X printer ni. So, kata saya tekan terus test print, print test page. Kalau dengar tu dia keluar kan. Saya tunjuk dia dah print dah print kita punya printer. Tapi kalau tengok lari dia punya calibration dia lari sebab saya belum buat calibration. Yang macam ni kena buat calibration dulu. Untuk calibration printer ini, refer ke video calibration yang telah saya hasilkan. So, dengan keputusan ini, dia telah berjaya print kita punya test page ni. Maknanya communication antara PC dengan printer kita telah pun berjaya. So lepas ni, next step ialah buat calibration mengikut stiker kita yang kita install. Dan selepas kita dah buat calibration, baru kita boleh gunakan seperti biasa. Okay guys, macam mana? Macam itu cara dia untuk kita install printer kita ke dalam PC. So next step, lepas dia dah berjaya print test page tu, kita perlu buat calibration yang betulnya supaya dia betul-betul print mengikut garisan kita punya tema stiker. Bila semua dah okey, barulah kita boleh start buat kerja menggunakan tema printer kita XP X printer XP420B. Okay guys, kalau video yang saya kongsikan hari ini bermanfaat, boleh sharekan kepada orang lain. Dan jika berminat dengan konten yang saya hasilkan, boleh follow saya punya channel, boleh subscribe, boleh like video saya. Dengan itu, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.